ini ialah tempat yang akan lenyap dan bukan tempat yang kekal dan tempat tinggal untuk selama-lamanya sebab bila kita semakin menua kita tahu kita diciptakan bukan untuk hidup di dunia ha, tetapi kita diciptakan untuk hidup di sana sebabnya kita semakin menua Allah Ta'ala sebut dalam saya pergi dulu kepada surah Ar-Rum nota kita Surah Ar-Rum ayat 54. Ha muka surat 187 dalam mushaf muka surat 410. 410. Ar-Rum ayat 54 dalam mushaf 410. Allah kata Allahul ladhi khalaqakum min dhu'f. Allah menciptakan kamu bermula dengan keadaan lemah. Kita lemah daripada benih okey ha, selepas berkadaan lemah itu adanya kuah ha, zaman kita uh, kuat kita zaman muda dulu Nau muda dulu saya yakin ibu-ibu boleh angkat tonggeh tu tak tonggeh boleh angkat kan <laughs> okey kemudian thumma <tutuk> ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah lepas kuat itu Allah Taala jadikan lemah balik dan berubah Baik. Masih ingat lagi ada satu makhluk Allah yang kita belajar tentang perubahan tubuh kita. Baik dalam nota kita ini pada muka surat Saya balik sekejap. Dalam nota kita pada muka surat uh, 122. Muka surat 122. jumpa. Ha, ada ayat yang sama tadi yang kita baca kan? Ar-Rum. Okey. Pengajaran pertama tu dalam nota 122 tu. Okey, sebab apa benda makhluk yang kita belajar, kita tahu kita pun macam dia juga. Apa benda? Ayat ni tentang ayat tentang apa ni? Tentang makhluk Allah bulan. Yang mana kadang-kadang cahayanya melemah kadang-kadang cahayanya jadi separuh. Jadi purnama kemudian kembali melemah, itulah kehidupan kita. Kita daripada lemah, kita menjadi kuat. Tiba masa jadi lemah balik. Baik. Jadi selemah-lemah penciptaan manusia, ha, manusia fasa paling lemah sekali apa dia? Fasa paling lemah manusia. Ha, lebih dahsyat daripada tua. Apa dia? Nyanyuk. Ini Allah Taala sebut dalam surah An-Nahlu. Dalam nota kita pun ada surah An-Nahlu ayat 70 dalam mushaf muka surat 274. Muka surat 274. Surah An-Nahlu ayat 70. Allah Taala sebut wa minkum man yuraddu ila awdhal al dalam mushaf ayat dia panjang. Ya, ha, di tengah ayat. Nak bawah dah. Wa minkum man yuraddu ila awdhal al ada pula di antara kamu yang dikembalikan kepada peringkat umur yang sangat lemah arzal paling lemah sekali iaitu nyanyuk likai la ya'lamo ba'da ilmin syai'a dia tak ingat dah benda yang dia pernah tahu sebelum ni ha, nyanyuk bagus sekalian fasa nyanyuk ni kita minta Allah jauhkanlah kita daripada fasa nyanyuk tua tak apa jangan nyanyuk sebab kalau nyanyuk, banyak benda kita tak mampu kawal betul lah kalau kita nyanyok aib kita kita tak mampu kawal lah aib orang nyanyok kalau ketika zaman dia segar dia banyak merapu nyanyok dia akan jadi semakin merapu semakin mengaruh jadi kalau zaman muda dia tak tidak boleh tinggalkan ucapan yang teruk ucapan yang buruk biasanya ketika nyanyok lagi dahsyat betul tak? lagi teruk dia dan dia tak boleh kawal sebab apa? hilang sedikit uh, kesempurnaan akal dia hilang tak boleh kawan ketika itu orang akan melihat keburukan dia satu demi satu keburukan akan terbongkar okey berbeza pula dengan orang yang nyanyok juga cuma ketika dia segar dia banyak beribadat biasa ketika nyanyok dia jadi macam mana ah sekejap kerja nak semayang kerja kerja nak semayang dah jadi tu ingat semayang dah lagi dah pada dah semayang dah tadi Baru 2 minit lepas Mayang Dia ingat Mayang dah lagi Kerana ketika dia sihat Itulah rutin dia Maka itu baik nyanyuk Ya sebab itu Kita kena jadikan rutin kita ni Rutin yang baik Supaya Keandai katalah Mudah-mudahan Allah Ta'ala jauhkan kita Kalau kita masuk pada fasa itu Jadi Yang baik lah paling kurang dah. Paling paling nak kita tak nak Masuklah fasa tu Bila kita sebut nyanyuk ni Dia tak nanti kepada tua ada orang muda punya nyok dah dia orang muda dah nyanyuk Allah Taala uji dia dengan apa contoh ada penyakit cepat lupa tu apa dia Alzheimer Alzheimer dah ha, umur 40 kena boleh jadi makin ibu sekalian dia rahmati Allah bila kita melihat kepada umur kita ini semakin menua semakin melemah sepatutnya kita memahami bahawa kita tahu kehidupan kita bukan di sini kehidupan kita di sana ha, buktinya sebab kita semakin menua dan kita nak kaitkan juga dengan ayat sebelum tadi Bila kita semakin menua Banyak benda badan kita jadi berubah Jadi pada tegak Jadi semakin membongkok Daripada segar Jadi semakin tak sihat Sakit ya? Dan ini bukti paling jelas Yang mana majoriti manusia kena benda ni Betul tak? Kalau tadi berubah jadi kera bukan semua <laughs> Bani Israel ya? Ini nak kata jelas Semua boleh berlaku benda ni ataupun tentang mata tadi Allah tak boleh hapuskan mata orang yang sudah pun menua mata semakin kabur makin tak nampak baik jadi afala yaqilun dalam nota kita balik dalam ibnu kafir ini tidakkah mereka berfikir Yang sepatutnya mereka berfikir dengan akal bahawa mereka diciptakan untuk tempat lain yang tidak akan lenyap yang mana umur tidak akan menua dan mereka tidak akan berpindah dah daripadanya iaitu alam akhirat Aa, di syurga menua dah kita semakin tua dah tidak kita dah bantang kan atas syurga umur peak ha, peak peak manusia sekitar 30 ya yeah. ya yeah, sekitar 30 kita kata umur kemuncak lah bagi saya tak pasti orang puang sama ke tidak orang lelaki sefaham saya umur 30 hingga 40 tu umur uh, emas dia lah Uh, umur matang dia, kematangan yang paling uh, umur emas kita kata opang oh, betul, opang umur apa? opang 20 tak tahu ke opang umur 60 ha? 60 pun, eh? ok Alhamdulillah baik, maka ibu sekalian dia rahmati Allah kita pergi kepada pengajaran yang pertama, kesempurnaan kekuasaan Allah dalam mengembalikan keadaan manusia dari satu fasa kepada fasa yang lain ha, baik di dunia Allah Ta'ala boleh ubah di akhirat boleh dah Allah ubah juga? Boleh Manusia mati Allah boleh hidupkan balik Ini menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala Yang kedua Penjelasan tentang keadaan manusia pada fasa umur yang lanjut Kita dah bentang tadi Umur yang sangat menua Yang mana ibu sekalian Manusia ini Allah Ta'ala ciptakan Average-nya umur sekitar 60 ke 70 itu kalau kita tengok average kalau tengok umur Nabi 63. Kalau Allah Ta'ala beri lebih itu bonus ha, Sepatutnya perlu ditambah amal salih Maksudnya pahala kita boleh jadi lebih daripada orang lain ha, Bonus okay. Nak bonus lagi atas satu ha, Sebab satu kurun Satu seratus tahun umur dia kan Satu kurun Satu kurun dinilai berdasarkan satu generasi manusia Kerana manusia tak ada hak lebih umur 100, tak ada masuk luar tu. Malainkan 100, pelas sikit ya. Eh? 103, 104, gitu ya. Eh? Kalau sampai kepada umur itu juga, satu bonus daripada Allah yang sepatutnya dibuat apa? Dia kena bertawabat, memperbanyakkan amal salih. Allah beri peluang lebih kepada dia. Baik, jadi kalau kita dah masuk pada peringkat umur itu, kita kena banyakkan muhasabah. Ini satu peluang yang Allah beri dekat saya. Ya, yang mana untuk saya perbaiki zaman muda saya dulu, zaman yang banyak kita lalai, kita perbaiki sekarang ini ya, baik. Jadi pengajaran yang ketiga, celaan terhadap orang-orang yang mendustakan hari kiamat dengan tidak berfikir kewujudannya. Tak percaya hari kiamat sedangkan buktinya ada pada tubuh sendiri. Yang keempat, Tuntutan untuk berfikir tentang kekuasaan Allah melalui perubahan fizikal manusia Bila kita tengok tubuh kita ini sendiri pun Kita akan banyak bermuhasabah uh, mengakui kekuasaan Allah Jadi tindakan lepas tadabut apa dia? Yang pertama Kita kena manfaatkan umur, kekuatan dan masa muda Sebelum dikembalikan seperti kejadian awal Ya uh, Ya yeah. <tuh> Kita kena manfaatkan umur kita Ada satu uh, ayat Quran Yang pernah kita bentang juga sebelum ini Dalam surah At-Tin Allah Ta'ala sebut uh, Thumma radadanahu asfala safilin Allah Ta'ala ciptakan manusia Fi ahsanin taqwin Sebab baik penciptaan Thumma radadanahu asfala safilin Allah ubah kepada serendah-rendah uh, peringkat dia ada dua tafsiran Yang pertama neraka lah Yang kedua tua Lalu Allah Ta'ala sebut Illa alladhina amanu Wa aminu salihat. Kecuali orang yang beriman Dan beramal salih Falahu Ajrun Ghairu mamnu untuk mereka pahala yang tidak putus-putus. Bibu sekalian yang dirahmati Allah, satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis di riwayat Bukhari Nabi kata abdu aw safara jika seorang hamba sakit atau bermusafir kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan Maka dicatatkan baginya pahala Sebagaimana kebiasaan dia lakukan ketika dia bermukim Dan ketika dia sihat Maksudnya apa? Kita ketika kita sihat Kita kena adakan satu rutin yang baik pada amal kita Sebab bila andai kata kita sakit Stroke ke dan sebagainya yang menyebabkan kita tak mampu dah nak buat rutin tu Nabi kata dituliskan juga pahala untuk dia maksudnya kita kata ini pahala pencin pahala pencin Nabi pun kalau pencin masuk kerja lagi tak? tak dah, tapi masuk semua kan? setiap bulan ya? dan sepanjang saya naik pula kot betul ada tahunan tu naik pula kan? naik ok, ini kita nak kejar pahala pencin macam mana nak kejar pahala pencin? Bukannya kita beramal 30 tahun ha, Macam kita bekerja 30 tahun Tapi kita beramal sampai kita sakit Bila kita tak mampu nak melakukan amal yang sama Allah Ta'ala bagi pahala macam kita buat Sebelum ni Contoh Bagi lelaki yang suka berjemaah di masjid Contoh Tiba-tiba sakit kaki, patah kaki Ataupun stroke Ataupun sakitlah, lah, apa-apa lah Menyebabkan dia tak boleh dah nak buat benda tu Ha, walaupun dia tak pergi masjid Allah tuliskan pahala untuk dia pergi masjid. Kalau dia sakit dia teruk juga lagi besar pahala untuk dia. Tidak sama macam orang yang sihat. Contoh orang tu dia suka puasa. Tiba-tiba Allah uji dengan kesihatan dia. Ya Allah uji, dia sakit buah pinggang. Boleh puasa tak orang sakit buah pinggang? Tak boleh kan? Tak boleh puasa. Dia kena ada kadar air yang perlu diminum kan. Maka Allah Taala tuliskan macam dia puasa sebelum ni. Macam dia puasa. Maka ibu sekalian Kita nak beramal sampai tahap macam ni Pahala pencin masuk semua ni Dia ada dua keadaan Allah Ta'ala bagi pahala Walaupun kita tak buat Yang pertama ketika dia sakit Allah bagi pahala macam dia sihat Yang kedua Ketika dia bermusafir Allah bagi pahala macam dia bermukim Ada beza tak kita beribadat Ketika mukim dan musafir Ada beza tak Kalau ibu pergi jalan ke London nah, London Musafir Senang tak nak cari masjid? Senang tak? Mana senang dengan sini? Dengan Terengganu? Oh Terengganu senang sangat Saya tak usah sebut Tak payah banding dengan London Banding dengan negeri lain Terengganu memang paling senang Jumpa ha, seorang masjid eh? oh, Saya kalau saya pergi berjalan Negeri lain Payah nak cari masjid kat sini Tapi Terengganu Alhamdulillah Setiap saya rasa setiap sekilo dua kilo ada masjid surau. ha, Terengganu Satu lagi Kelantan ha, Tapi Terengganu lagi senang daripada Kelantan ha, Tergantung lah Ibu sekalian Bila kita bermusafir Nak cari tempat semain ni bukan senang Ibu lalu highway Lalu highway Biasa kita solat awal waktu semua Lalu highway Takkan nak berhenti tengah tepi jalan semayang Kita cari tunggu paling kurang RNA Betul tak? Walaupun kita tak semayang pada awal waktu Mudah-mudahan Allah tuliskan seperti kita solat awal waktu Sebab ketika kita bermukim itulah kebiasaan kita ha, Kebiasaan kita macam tu Ya? Ha, dan sebagainya lah apa-apa yang kita biasa buat ketika bermukim ketika kita bermusafir Allah Taala bagi pahala. Ah ha, seperti itu ibu sekalian dalam kita beramal soleh kita kena jadikan ada satu rutin pada kita supaya dia tetap masuk pahala benci. Pahala benci ya. Okay. Kemudian tindakan yang kedua merenung kejadian manusia untuk mencari bukti kekuasaan Allah. Ya, kita tengok kejadian kita sendiri untuk kita mencari bukti Allah itu maha berkuasa Allah Ta'ala sebut wa fi anfusikum pada diri kalian sendiri adakah kalian tidak melihat ya kita melihat sendiri pada tubuh kita baik jadi pesan dalam uh, hadis uh, riwayat al-hakim dikatakan bahawa igtanim khamsan qabla khamsin rebutlah lima perkara sebelum datangnya lima perkara syababaka qabla haramik Masa mudamu sebelum datangnya waktu tua. Kemudian wasihataka qabla saqamik masa sihat sebelum datang waktu sakit. Wa ghinaka qabla faqrik kaya sebelum datang fakir wa faraghaka qabla shughlik masa lapang sebelum datangnya waktu sibuk wa hayataka qabla mautik masa hidup sebelum datangnya kematian. Bebus sekali dah. Kalau kita ada lima peluang ini Ketahuilah yang kita ada itu dicemburui oleh orang yang tak ada nikmat tu Contoh, kita masih hidup Contoh, saya masih muda contohnya Yang mana ramai orang yang lebih jauh veteran Akan cemburu dengan orang yang muda Betul tak? Mungkin dia akan rasa Kalau lah aku muda, aku nak bawa banyak lagi yang masalah ni Kan? Maka ibu sekalian itu satu perkara yang dicemburui. Baik. Contoh ibu-ibu umur 50 dicemburui oleh orang yang umur 90. Ha oh, gitulah. Ya, yeah? okey. Kemudian masa sihat sebelum datangnya sakit. Kalau kita sakit, saya yakin kita akan cemburu tengok orang sihat. Sedaknya kalau aku sihat dulu boleh lah aku buat gini juga. Kan? Ha, bukannya kalau sihat dulu bolehlah aku joget juga juga. Ha, kalau sihat bolehlah aku mari juga majlis ilmu ni. Ah ha, kita dicemburui. Kemudian orang fakir mencemburui orang kaya. Maksudnya terutamanya orang kaya yang bersedekah. Orang kaya yang menggunakan hartanya untuk akhirat dicemburui dan para sahabat memang ada dalam riwayat mereka cemburu kepada orang kaya. Para sahabat. Sebab apa mereka cemburu? Sebabnya orang kaya ini banyak amal soleh daripada harta dia. Sampai mereka minta tips kepada Nabi nak minta ada dah amal supaya kami ni boleh bersaing dengan orang kaya. Nabi ajar sikit Lalu dia tanya Nabi Macam mana kalau orang kaya pun tahu sikit ni <laughs> Dia nak bersaing Nak macam mana Itu satu nikmat untuk dia lah Orang miskin dia beramal dengan kesabaran tak? Orang kaya beramal dengan hartanya Baik kemudian Orang yang sibuk dia akan cemburu dengan orang yang dia masalah Kalau ingat lagi tak kita zaman muda dulu sibuk Kita tengok orang suri rumah Sedapnya jadi suri rumah Kan? Banyak masa dia Kan? ketika mana orang berkerjaya contohnya sedaknya banyak masa dengan anak dia dia dicemburui ya kita kalau ada masa apa orang cemburu tau ya, ibu ramai mana anak muda cemburu dengan ya, ibu anak muda yang kerja 8 hingga 5 8 hingga 6 cemburu sedaknya tengok mak-mak pagi buat sarapan pergi siang pokok main tanah pergi pula majlis surat kemudian malam dengar pula sedaknya hidup gitu. Bulan-bulan hujung bulan masuk gaji benci. <laughs> Sedak dicemburui iblis. Baik. Last sekali orang yang telah mati mencemburui orang yang masih hidup. Banyak mana ayat Qur'an yang telah pun kita bentang sebelum ini, orang yang telah mati minta Allah lambatkan tempoh supaya mereka boleh beramal soleh. Dalam surah As-Sajdah, ketika mana mereka dah mati, mereka yakin melihat azab, mereka nak kembali semula hidup. Jadi saya yakin Di antara lima ini Saya yakin ramai di antara kita Paling kurang ada empat Paling kurang ada empat Betul so, tak? Kan? Paling kurang ada empat uh, Kalau saya ada berapa? Orang? Saya banyak, saya rasa lima saya dapat ha, eh? <laughs> uh, Nak kata muda-muda lain -muda lagi Alhamdulillah Nak kata sihat, sihat sangat Terlebih sihat lah pula ya? Nak kata kaya tidaklah kaya Adalah keselesaan Yang mana uh, bolehlah nak bagi orang rumah makan ayam tu boleh lah makan ayam ikan boleh lah ada masa lapar, hidup maka sepatutnya kita kena perbanyakkan mengisi ni'mat-ni'mat ini dengan amal salih kerana waktu itu adalah dicemburui oleh orang yang tidak dapat ni'mat ni maka ibu sekalian yang dirahmati Allah itulah sedikit sebanyak yang sempat kita kongsikan pada segmentasi sampai 68 akan datang ayat 69 kita masuk kepada segmentasi yang baru tentang al-Quran tentang hakikat al-Quran dan apakah yang Allah taala ajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana Allah taala menafikan dakwaan sesetengah dakwaan yang kosong terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam ya okey alhamdulillah maka kita telah selesai tiga ayat maksudnya tiga ayat ini satu segmentasi ya bermula 66 60 65 hingga 67 itu satu segmentasi baik boleh insyaallah okey kalau tak ada apa-apa sekarang itu ada soalan alhamdulillah setakat ni saya mengajar pelajar cemerlang tak ada soalan alhamdulillah baik jadi kita jumpa ke datang insyaallah Aku lupa uli hada wa astaghfirullah la azim ni walakum Sekali ambil datang daripada Allah Yang kurang itu kelemahan penyampaian saya sendiri Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka rizaka wa jannatan firdaus Wa ma qarrab ilaiha min qawlin au amal Wa na'udhu bika minan nari Wa ma qarrab ilaiha min qawlin au amal Subhanaka wa bihamdika Nashahdu an la ilaha illa ant Nastaghfiruka wa natubu ilaik Wa sallallahu ala muhammadi wa ala anihi Wa sahbihi wa baraka wa sallam Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Sama-sama. Kadang sama. <laughs> tukar cakap lalai lagi. Betul. Banyak <laughs>